Ini sebelum saya berucap, saya nak potong kek. Nah, saya nak tunjuk pahaman kek, pembahagian kek kita dengan pembahagian kek Datuk Seri Najib. Ah, jadi ambil gambar, ambil gambar. Konten, konten. Ini cara pertama, cara Datuk Seri Najib. Ini untuk rakyat. Ini untuk saya, isteri saya, anak saya dan kawan saya. Baik. Now, cara Anwar Ibrahim dan keadilan potong itu. Kita potong. Cara kita ini untuk rakyat. Nah, ini barulah untuk semua pekerja-pekerja keadilan. Nah, barulah kita sebut paham semangat perjuangan. 公正党主席安华今天在活动上以这个分蛋糕的举动暗讽前首相纳吉独吞蛋糕，引来在场观众阵阵笑声。这个话题源于安华和纳吉早前辩论国家经济问题时，纳吉主张政府应该通过大型计划把经济蛋糕越做越大，这样才能将蛋糕分给人民。当时安华马上反问纳吉要如何避免让一小撮人独吞蛋糕。安华当时强调政府应该改革体制，同时实施公平分配，让人民受益。